Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Pro. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ni sebenarnya penat sangat-sangat doh. Memang penat sangat-sangat doh. Berkenaan dengan video semalam yang saya buat tu, saya tak dok nak hina OKU pun. Dok, saya dok drama. Betul guys. Ah, jadi saya akui dok kesilapan saya. Saya tak tahu buat apa semua benda orang nak rekod ke saya. Saya buat live semalam, saya dok tak dok niat pun saya nak buat. Cuma saya buat jalan gitu, tu kesilapan saya. Oh, cukup ah, saya penat ah otak. Saya takut saya makan ubat banyak-banyak saya dah bangun-bangun kan. Oh. Buat apa awak semua benda nak rekod pasal hal saya eh? Mesej masuk ke saya tak berhenti eh. Saya minta maaf banyak. Saya tak ada buat ke mana-mana OKU. Demi Allah lillahi ta'ala, saya tak ada. Demi Allah, sumpah lillahi ta'ala, saya berani sumpah dengan nama Allah, saya tak ada. Ha, bapa nak samang saya? Kalau betul saya buat, lain bang. Saya tak buat ke golongan OKU. Demi Allah. Ha, Saya tak ada niat pun saya dok. Minta tolong banyak. Saya minta maaf banyak. Saya, demi Allah, saya tak ada niat pun. Saya tak ada sebut nama siapa-siapa. Saya tak ada pun kata, eh, saya buat video ni gini-gini. Tak ada. Demi Allah, kepada golongan OKU, orang kurang upaya, saya minta maaf banyak. Saya buat live tu, saya tak ada kata ke siapa-siapa. Saya memang tegang lah dengan netizen eh. Saya boleh kata begitu je. Ha, mu buat cacat pun nampak riuk. Saya dok buat bang cacat bang. Saya tak buat bang. Demi Allah bang. Video tu saya dok kata ke golongan OKU bang. Demi Allah, sumpah lillahi ta'ala, saya tak dok niat bang. Ini saya dok buat live tu, saya dok pergi kata ke orang kurang upaya. Demi Allah, kepada orang kurang upaya, demi Allah, saya berani sumpah lillahi ta'ala, saya dok kata ke awak orang kurang upaya. Saya dok kata ke awak, saya khabar tu terang. Saya buat video tu semalam. Benda tu semalam saya buat semalam. Saya nak buat happy-happy suka-suka. Saya nak suka jadi ke viral gini pula. Lepas orang rekod video saya. Saya sampai otak saya jadi tepu dah. Saya pergi TV Al-Hijrah orang hina saya. Saya buat live gitu orang tu. Jadi sembi-sembi dah. Saya jadilah lepas ni saya dah akan poh dah benda gitu. Saya minta maaf banyak kepada golongan OKU. Kalau awak tengok live saya ni, saya mohon maaf. Saya tak ada kata pun. Sedangkan saya tak ada niat pun. Tunggu mu kena sama. Saya tak kata bang. Saya tak buat bang. Demi Allah. Jadi saya tahu ramai orang kecewa dengan saya. Mana follow saya. Tolong lah, saya nak tidur, saya nak rehat, saya nak tenang. Demi Allah, ginilah pulak dia. Siapa-siapa hok kata ke saya tu, memang saya maaf lah maknanya. Benda ni memang kesilapan saya. Tapi dengan nama Allah, lillahi ta'ala, saya tak ada menyebut nama orang OKU. Demi Allah, lillahi ta'ala, saya tak ada. Saya akan senyap dah lepas ni. Cuma saya nak luah je. Sebab ni saya perjalanan nak balik ke rumah. Lillahi ta'ala, saya tak ada sebut. Saya tak pun tangi, saya tak pun benda. Sebab saya bukan mempersendakan orang OKU. Demi Allah, saya tak ada mempersendakan orang OKU. Saya tekanan mental sangat-sangat kuat dah eh. Saya dah tahu mungkin orang lain kalau dia buat salah dia takkan minta maaf. Tapi dengan saya, Memang saya tekanan yang sangat-sangat kuat tau. Siapa habis benda saya orang nak rekod belaka dah. Ya, saya memang nak marah ke netizen. Tapi benda ni demi Allah kak, saya berani sumpah kak, Saya dok ngaji ke orang OKU ke, saya dok kata nama orang OKU ke. Saya dok sebut pun nama siapa-siapa dalam ni. Saya tak ada siapa nak tagih maaf pun apa bang. Saya minta maaf. Demi Allah, saya kabur lillahi ta'ala. Saya gurah je.
Saya gurau semalam, bukan saya gurau kata kau orang OKU. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Mr. Idea Go!